والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية كاذبة خاطعة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه لا إله إلا الله بأن ربك وحالها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة وحصل ما في الصدور إن ربهم يومئذ لخبير لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم
القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية لا إله إلا الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لا تعلمون علم اليقين لا ترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله كلماته وهو السميع العليم وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل من كلماته وهو السميع العليم صدق الله العظيم. الفاتحة. بسم الله إياك نعبد وإياك الفاتحة. الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم صل وسلم وصلى وسلم على الله سيدنا واصحابنا وسلم اجمعين امين يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا ربنا يا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا وعافنا إلى الحق ولا طريق المستقيم ببركة الحق القرآن العظيم بحرمة نبي حبيبك ورسولك الكريم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة ختم القرآن واكرمنا بكرامتك ختم القرآن وشرفنا بشرافة ختم القرآن وألبسنا بخلعتنا ختم القرآن وادخلنا الجنة مع القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة.
Jadi ya Allah, iya ulun satu perhatian saya kehilangan satu buah kipas angin beserta teko dan isinya. Ya, macet lagi. Oh, Labin. Wajarnya pagi. Naik apa biar kesini tadi? Mobil kah? Umaan. Dan selamat panjang umur, murah rezeki, memudahkan rezekinya dan menjadikan pengantin yang setia. Selamat ulang tahun dan selamat menempuh hidup baru, sayang. Iya. Ayo, selamat ulang tahun.
hidup baru. Mudahan cepat mendapat momongan yang banyak. Sebagai kado spesialnya Bunda nyanyi di sini. Bunda nyanyi Bunda. Kado spesial buat kedua mempelai. Apaan? Halaman obong. Aku yang hafal banyak lagu tapi nggak pasti hafal. Perahu layar aja ya. Oh iya, oke. Aku nggak tahu kalau ini anu loh. Maaf, kok cantik banget ya. Lagi lagunya makan kuenya. Lagi. Oh iya, cantik banget. Kalah ya. Sudah makan kuenya? Kuenya, makan kuenya sekarang juga sekarang juga. Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Suaminya sudah belum? Ada rotinya ketelan hanya Tuhan yang tahu, dia aja yang tahu bahasanya. Terima kasih, saya hanya menghindar. Yes, I do. Good now, intend to goodbye. Ya Allah, si cantik ini napa lihat nih Pak, ini cantik daripada binimu nah lihat. Ada? Silakan makan. Enak ada? Anak. Ayo deh Pak. Aju, aju,
kau kenalkan pada diriku. Kok kamu jadi begitu cemburu buta? Kok kamu jadi begitu? Iya. Bagaimana dilanjut setelah sholat zuhur? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bin. Menjadi saksi cintamu padaku, cintaku padaku. Apabila kau rindu padaku, Orang salim lagi Bin. Semoga akan terobati kita tua ini menjadi kenangan yang menjadi saksi cintamu. Tulis telinga namun tiada mendengar. Jangan buka
dulu aku bujang kakada. Om lihat dulu aku bujang kakada. Sudah dilihat ya? Kalau dilihat-lihat dari penampilannya sih. Coba lihat. Lebih ini kalau laki. Kalau habis operasi kemarin di Thailand berapa habis? 200. Sesungguhnya diriku, oh memang sudah janda. Ini sudah banyak baik. Aku kau masih gadis atau sudah janda, baik katakan saja jangan malu. Memangnya mengapa aku harus malu? Abang tentu dapat membedakannya. Kau katakan saja yang sesungguhnya. Aku biasanya bila ditanyai kayak itu ada DP-nya. Pulang. Sawernya Pak Haji. Mana Pak Haji? Yang mana Pak Hajinya yang menyawe? Tadi ada tadi Mada Hijab. Anu sudah mulai kah belum? Kalau mulai nanti saya mau sawer. Mana tadi tuh? Memang sudah janda. Walaupun kau janda, aku dalam sangat dalam air mata jangan tertumpah. Apapun derita, apapun sangat yang telah hadir dipersilakan untuk mencukupi undangan yang telah disediakan oleh tuan rumah. Terima kasih. Roda kehidupan dunia berputar bebas dari cobaan. Baik bagi sini ataupun yang kaya, baik bagi belakang, itulah keadilan Tuhan. Cobaan tumpang itu silih hati, luka hati luka dalam sangat dalam air mata jangan tertumpah. Apapun derita, apapun sengsara, aku coba tersenyum dan tersenyum. Apapun derita, apapun sengsara, aku coba tersenyum. Jangan dulu Tuhan lagi aku. Biarkan saja biar duduk dengan senyum-senyum dulu. Angkat mata bicara padamu, ku katakan aku cintamu. Angkat mata ku ingin bertemu, tradisi di hatiku. Mana derita aku keadaan yang tak mampu. Angkat mata kata cinta padamu. Hati ini takkan bisa. Pak Haji, apa kabar Pak Haji? Masalahnya angkat mata bicara padamu, kata-kata
puasnya umang ai puasnya orang dolar mana lagi ya mas oh ini lebih lama sebelum di jam rasa sampai kata bicara panjang mungkin lagi terus dari awal kamu angkat mataku bertamu dari sini hatiku. Sadarlah abang, ingat anak istri. Cepat-cepatlah pulang, ku merindukan dirimu. Kalau juga mas, saya juga mas kayak bapak. Kenapa? Kalau bisa, pada usah membuka tas, pada usah. Joget ada Pak Baham Burkil sudah joget jangan kamu itu kerismu dan dikeluarkan seperti sudah joget dulu kenapa 500 oh sudah disiapkan 500 oleh pengantin cintaku untukku janganlah kamu terluaskan cintaku seperti mati lampu ya sayang seperti mati orang baik seperti mati lampu ya sayang seperti mati lampu lampu ya sayang seperti mati
Aku tuh bercanda aja sama temanmu. Sayang, sayang, sayang. Astaga. Marah ini ya. Kamu turun sayang, turun. Nanti ada orang yang tahu kawan-kawan dibelah, enak ngobrol, silakan dibelah. Juga boleh. Oh, mana Cur? Jatuh nggak Cur? Pak Haji belum. Gak usah. Kalau terima kasih Bapak. Yang tahu seakan tahu. Nggak hafal lagu. Ayo Mbak Putri. Ayo, Mbak Putri kalau nggak mau nanti saya suruh tarik Mbak Gea loh yang suruh tarik. Kalau Mbak Gea ini agak kasar-kasar sedikit kalau menarik orang. Ayo cepat. memang suratan. Kira tadi kerebus, ternyata jagung rebus. Banyak nyanyi. Ayo duluan.
ஒளியில்லா உலகத்தில் இசையாக நீயே மாறி காற்றில் வீசினாய், காதில் பேசினாய், மொழியில்லா மௌனத்தில் விழியாலே வார்த்தை கோர்த்து கண்ணால் பேசினாய், கண்ணால் பேசினாய். 100 ஆண்டு உன்னோடு வாழ வேண்டும் மண்ணோடு, பெண் உனை தேடும் எந்தன் வீடு. நான் பகலிரவு, நீ கதிர் நிலவு, என் வெயில் மழையில் உன் கொடை அழகு. நான் பகலிரவு, என் உறக்கங்களில் நீ முதல் கனவு. நீ வேண்டுமே இந்த பிறவியை கடந்திட, நீ போதுமே. मेरे रश के कमर तूने पहली नजर जब नजर से मिलाई मजा आ गया. मेरे रश के कमर तूने पहली नजर जब नजर से मिलाई मजा आ गया. मेरे रश के कमर तूने पहली नजर जब नजर से मिलाई मजा आ गया. जब नजर से मिलाई मजा आ गया. बर्फ सी गिर गई काम ही कर गई, आग ऐसी लगाई मजा आ गया. जाम में घोल कर हुस्न की मस्तियाँ, चांदनी मुस्कुराई मजा आ गया. तू
Thank you.